Fira. Hariku sejiwa dalam tanamnya melebur sifat takutku. Okay guys, so sekarang konten apa Fira nak buat? Hari ni saya rasa saya nak buat konten masak. Tapi dia bukan masak yang macam biasa tu. Sebab hari ni special sikit, saya nak buat konten, which is saya nak buat special dinner for my husband. Sebab kan hari tu dia ada macam mengadu lah. Missing kan? Andik tengah live. Ah, sebab hari tu dia ada mengadu dengan Fira. Dia cakap macam, betul ke awak? Awak betul ke awak? Awak betul ke awak ni apa ni? Betulkah orang yang komen tu cakap awak tak ikhlas dengan saya, bla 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 bla. Saya cakap, dia ni drama betul. So, hari ni special untuk dia, saya akan masak dinner khas untuk dia. Untuk nak tunjuk dekat yang mana yang cakap saya tak ikhlas dengan dia. Hello, he's my husband now. Kalau saya tak ikhlas, saya tak kahwin dengan orang yang saya tak nak, okay? So, konten hari ni kita akan buat dinner special for husband. Dinner special for lovely husband. Nah, panas tu yang tengok tu kan. So, apa yang special kita akan masak? Hari ini kita akan buat chicken chop. Sebab this is my first time nak buat chicken chop. Sebab saya tak pandai. Bukan tak pandai, saya tak pernah buat. So, saya tunjuk kepada korang sekejap lagi macam apa bahan-bahan dia. And ni pun saya tiru resipi Khaira Amin. So, jomlah kita tengok jadi ke tak. Tak apa, asalkan saya dah tunjuk effort saya segala-galanya untuk suami saya saja. Kalau awak cakap saya tak ikhlas ke apa, lantak lah. Okay, so jomlah kita masak for my lovely forever husband. Okay guys, by the way, bahan-bahan yang kita perlukan adalah yang saya tunjuk tadi. And kita perlukan juga fries, broccoli, apa lagi ya? Tu je. So kita akan mulakan dengan dia punya sauce, okay? So kita akan buat sauce black pepper. So apa yang kita perlukan ni, mentega yang telah dipotong, butter yang telah dipotong. Kita perlukan butter ke sebelah ni kot. So kita perlukan butter right guys. And then panaskan dulu, buka api dulu. First of all, kita perlukan butter. Kita masukkan butter separuh saja, okay? Masukkan, bagi dia cair dulu. Okay, bila dah butter tu cair, kita ambil bawang Holland, okay? Nampak tak? Bawang Holland yang telah saya potong. Kita akan masukkan bawang Holland sedikit. Tapi sekejap, sikit lagi nak cair. Okay, so kita akan masukkan bawang Holland. Kita akan masukkan bawang Holland. Saya rasa tak tahu cukup ke tak bawang Holland saya ni. Tapi tak apalah, kita buat je lah. So, kita kena tunggu dia macam brown-brown macam tu. Nampak tak? Okay, so kita kena tunggu dia brown-brown. Okay guys, bila dia dah brownie-brownie macam ni, kita akan letakkan tepung gandum. Okay? Nampak tak? Dia brownie-brownie macam ni, baru letak tepung gandum. Okay, kita akan letakkan tepung gandum. Satu sudu saja, akak-kakak. Okay. Ha, yang mana yang cakap aku ni tak ikhlas. Tengoklah, saya buat dengan secukup rasa, secukup kasih sayang. Okay, kita letak sikit. Okay, so kita gaul-gaul-gaul. Ha, yang gini kalau nak cakap saya tak ikhlas, adakah awak ni kena reject? Sebab, kenapa awak cakap macam tu? Saya rasa kan, saya ni dah tunjuk dah keikhlasan saya dengan macam saya manja dengan dia. Saya tak boleh tak ada dia, kan? Sekejap, kita tambah air dulu sebelum borak. Okay, so kita dah tambahkan air. Back to the topic. Kalau nak cakap saya ni tak ikhlas, saya dah tunjuk semuanya yang saya ni ikhlas. Adakah awak sakit hati dengan keikhlasan saya, wahai netizen? Fira tak tahulah sekarang musim haters tengah buat kerja ke apa, ataupun kita orang je yang haters tengah sibuk. Sebab tak tahu kenapa lately ni memang ramai gila yang bitter. Mungkin akhir zaman kot, kan? Akhir zaman. Bila orang cakap pengikut-pengikut dajjal. Biar. Sakit hati kan? Sakit hati? Biarlah. Siapa suruh kau bitter sangat? Tak kisahlah korang nak cakap apa mulut aku apa-apa semua. Sebab dia gini tak fair tau. Mu boleh ayak macam-macam ke aku tapi aku kena senyap. Kalau aku koyak, moyak aku ni tak mana nak adapt dengan netizen.
mu ayat gitu. Lepas tu mu tak sibi aku ayat. Kalau aku ayat, aku pula kena. Tak kisahlah. Okay guys, so mula-mula haters tu, saya doakan awak supaya hidup awak tak tenang. Sebab kat dunia pun awak dah sibuk hal orang. Kat dunia pun awak dah kata macam-macam kat kehidupan orang. Kat dunia pun awak sibuk pasal orang. So awak ingat hidup awak tenang ke nanti? Dalam kubur pun kena soal. Kau buat apa dah hidup? Aku cakap isteri dia ni tak ikhlas. Lepas tu diorang pun gaduh. Itu ke? Ha, tu muja aku tak balas. Kalau aku balas, dapat dosa aku balas pula mu. Terlalu banyak kali pahala ori-ori. Hey, by the way, lupa nak cakap kita letak sos tiram sikit. Lepas tu kita letak kicap manis sikit. Nak bagi ada colour je sebenarnya. Lepas tu kita akan masukkan black pepper yang telah di tumbuk. Weh, betul kedok resepi aku ni. Aku ni bijak dah ni. Apalah, kita try, okay? So, ni lah result dia. Sekejap lagi kita kena blend dulu semua ni, okay? Kembali ke alam gaib, okay? Okay guys, so kita dah siap kuah kita. Sekejap lagi kita kena blend. So next, untuk ayam kita akan letak sos tiram. Ha, by the way, nanti adalah komen tu. Tak boycott lah, Maggi lah. Ni tak lama eh. Kadang kena tak ada. Ni kita akan masukkan sikit. Sikit saja nampak tak? Ah, tumpah. Okay, kita letakkan sedikit bawang. Bawang putih. Lepas tu kita gaul-gaulkan dia. Kita sebati-batikan dia, okay? Macam ni. Lepas tu kita akan letak telur. Sekejap eh. Okay, so tadi saya dah tunjuk kat korang. Saya dah letak telur. Nampak tak muka saya? Okay, saya dah letak telur dan sos tiram. So kita gaul-gaulkan dia. Kita lap-lapkan dia macam ni. Lepas tu kita akan letak dalam serbuk roti ni, okay? So kita dah blend. Kita dah blend dah kita punya sos tadi. Lepas tu kita kena masak balik dalam ni. Kita kena masak balik dalam ni, okay? Step dia. So yummy. Taulah yummy ke tak? Sebab saya first time, kan? Ha, alang-alang orang cakap saya ni terpaksa apa semua. Saya tunjukkanlah bukti kecintaan saya ni. Saya orang cakap, bukan dengan masak. Tak nak tunjuk bukti yang kita sayang perempuan ni. Kita tunjuk dengan masakan. You know? You know what? Husband pun tak ada lagi. Tenggalah abangku. So, kita tunggu dia mendidih and then kita akan go to the next part which is kita akan goreng ayam, okay? Okay guys, so tadi saya dah rebus brokoli. So, ni brokoli kita. Saya tak tahu lah, ni first time saya rebus brokoli. Dan ni kita dah nak goreng ayam yang kita telah letak serbuk roti tadi. Kita tak boleh panas sangat tau minyak. Kalau panas sangat nanti isi dalam dia tak masak. Tapi kalau sejuk sangat pula nanti berminyak. So kita try lah eh. Bismillahirrahmanirrahim. Haa gitu. Sekejap saya tunjuk kat korang, okay? Guys. Konten saya tak jadi. Happy. Saya tak jadi. Ayam saya tak jadi. Makan je lah. Saya malu nak tunjuk dekat korang. Tak apa, makan juga. Ni first time try. Jadi second nanti okey lah. Betul tak? Ya Allah guys. Aku malu nak tunjuk. Tapi kena tunjuk juga. Macam penat-penat aku buat konten. Lepas tak ada. Tahu tak? Ayam aku jadi macam ayam goreng berempah. Macam ayam goreng berempah nasi lemak. Tahu tak? Sebab Fira tak buang tulang. And isi tu dia ke hari. Gitu. Ani ya ki beli ayam. Ni salah kau ke? Salah kau ke? Dah. Memek dia ada dah. ayam chicken chow hok dah. Tapi tak ada tadi masalahnya. Mana saya tahu. Ada. Saya ni duk ingat. Jolodoh ni Ani beli ni ayam ni. Saya tak perasan langsung guys. Dia tadi saya dah buat eh. Lepas tu saya tak tengok resepi sebab iPad saya duduk dengan Ani tadi. Kalau saya tengok resepi mungkin saya dah perasan awal-awal. Cuma saya tak perasan tadi. So maksudnya kat sini bila saya goreng. Okey, kita tunjuk ayam buat. Okey je. Nak ingat ke ayam saya? Korang nak tengok ke? Kita tunjuk. Okay, jangan korang janganlah gelak kan. Pasti saya siapkan saya, okey letak tak pinggan. Malunya aku nak tunjuk guys. Ginilah orang kata. Confident beli dekat Shopee. Oh,
Mesti ada fries. Fries yang ada, sos yang ada, ayah lah pun. Saya pun jangan suka lah kalau aku tunjuk ni ke. Lepas tu mesti korang pun komen. Gini. Memang saya tak perasan, sumpah. So, saya buat tu, saya buat dengan saya otak kat lain. Lepas tu saya tak perasan sebab saya tak tengok resepi. So, saya goreng dengan tulang-tulang tu. Padahal chicken chop kan dia guna isi ayam sahaja. Kan? Kita ambil fries dulu. Siap dah fries kita. Yay! Fries kita siap. Kita goreng dalam air fryer je. Jimat. Tak payah letak minyak. Inilah ayam chicken chop saya. Ta-da! tak seduduk suka sangat lah guys. Biasa lah guys. Bila first time try kan. Korang pun macam tu lah juga. Saya tak seni pula. Saya pun gitu juga. Cuma tak buat konten je, kan? Betul tak? Korang pun macam saya juga. Cuma tak buat konten je. So, orang tak tahu, kan? So, saya ni masalah saya YouTuber. Saya buat konten, orang tahu. Saya masak tu tak jadi, ni tak jadi. So, ni lah chicken chop kita hari ni. Menyelerakan, kan? Ni sos kita. Sos dah siap. Tumpah pula. Okay, ni sos kita. Sos dah siap. Pi ayam. Boleh makan dengan nasi lemak. Boleh pilih. Chicken chop saya ni boleh pilih. Korang nak buat chicken chop ke? Korang nak makan dengan nasi lemak ke? Nasi kukus ke? Nasi apa-apa. Ayam saya. Tapi ni style saya lah. Memang sebenarnya memang saya saja tu masak macam ni. Sebab saya nak bagi keunikan. Tak nak lah sama macam kat kedai kan. So kalau sama kan klise baik makan kat kedai. So saya pun buatlah kelainan. Sekejap lagi kita akan letak fries. And then kita akan letak sauce. And then kita hidang. Okay? Untuk suami tercinta. Lain sikit resepi dia. Kejap-kejap gitu. Ni awak. Muka basah. Mula kena makan cikicak. Cikicak-cikicak air goreng kuku. Air goreng berempah. Oh. Masa tu apa benarnya? Apa hati? Wow, macam mana kejadian dia tapi. Kita letak sos baby atas tu baru. Sudu mana? Okay. Sabar dulu. Sos. Tak molek eh. Oh, jadi chicken chop. Banyak lebih black pepper ni. Ini dead. Ya ke? Sama eh tu. Sama lah. Oh, loh. Aduh je. Dia kalau buat bini buat ada. Lebih kau tu lebih kau ni. Dah. Sama lah. Dah, try brokoli tu. Sedap. Kita try ayam ni saya ambil sudu garam. Ada lagi brokoli? Ada. Sedap kan? Try lah. Macam stick je lah. Stick kan? Dia macam stick guys. Yo, ni makan dengan Ani lah pada ni. Wah, sedap je chicken chop Ani. Kecap Ani. Sedap je. Ni ke? Oh. Ni ke lagi? Malat lah. Jadilah kan? Bunyi. Dah tekak malak bunyi. Tak ikhlas malak. Oh, macam ni lah. Rasa sos. Cicak sos. Saya tak makan je. Saya tak ada malak. Ingat ke jadi? Ingat baru nak buat dinner. Sweet-sweet. Buatlah saya. Eh? Saya tak makan je. Saya tak ada malak. Sekejap lah. Nak suap kan? Saya dah. Comment lah. Comment? Tak apa lagi konten nak comment kan? Comment lah. So far so good. Sedap. Cuma dia black pepper dia lebih. Betul tak? Betul. Saya memang suka black pepper lebih. Betul lah. Lebih sedap kan? Buat for black pepper. Sebab kalau kalau cair saja. Sebab saya kedah tak suka tau black pepper tapi rasa macam cair gitu. Sedap. Sedap lah guys. Cuma ayam ni lah, macam ayam warna berempah sikit. Nampak lah dia punya look macam ayam tu tapi rasa ayam kecap. Oh, rasa sedap. Sebab sos kan? Okay. So, red. Red. 10/10. Ya ke? Sedap.
10 per 10. Kau kan nak bagi 2 kan? Kau ikhlas 10. Hmm. Sedap. Alhamdulillah. Rasa pun sedap. Saya fikir perut. Kita boleh kisah mana. Baik. Sakit ke mulut ni kan? Terazik. Hak aku ni. Sekejap. Sekejap. Air mulut. Sekejap. Sekejap. Sebab dia ada ni. Kita bagi Aziz rasa. Adakah cekencok mamak dengan cekencok aku lagi sedap? Kenapa? Ayah you sedap. Habis so black pepper lain. Lain sikit. Black pepper lain aku. Kenapa? Ayah you tak. Black pepper tebal. Bukan rasa tebal gini. Dia pekat, dia pekat. Mungkin. Tahu lah rasa dia ada. Sos dia terlalu pekat. Tapi tak, dia sedap je. Dia pedah-pedah je. Dia tak ada mani-mani ke? Okay guys, so tu je lah konten saya pada hari ni. Saya fresh sikit sebab tak jadi cincok saya. Tapi tak apalah, nanti next time saya buat confirm jadi and sedap. Okay? Tapi saya tak suka cincok lah. Sebab apa? Saya suka cincok lagi. Loh. Oh, mana ada? Saya pernah tengok saya order chicken chop. Memang lah, memang dia tak order pun chicken chop. Dia memang mahu chicken grill. Tapi chicken grill lagi senang. Grill je. Buatlah. Okay lah guys, so sampai sini je konten kita pada kali ini. Jangan lupa like, comment, subscribe and share. Jumpa di next episode. Bye-bye. Assalamualaikum. Ya, yeah, yang. Ya Allah Rabbi. Apa yang semik ni aku? You give away adalah tu. Ni guys, saya nak tunjuk cara-cara by kissing-key dekat korang semua. Sekejap. Mana aku nak letak korang ya? Korang duduk dalam ni nak tak? Duduk dalam ni. Ya. Yeah. Tak nak, tak nak duduk dalam tu. Jujur. Lepas tu kenapa banyak margarin dengan lemak tu? Kenapa awak tipu? Sebab apa buah dia tu? Ni semua sombak-sombak gitu ni. Tak! Lepas tu buat apa jadi gitu? Saya tak. Wayak dulu. Saya tak nak pergi mana. Lepas tu, mu ni. Bukan saya buang yang tu. Terus, dia panas lah. Dia cair lah. Memanglah bila dia kena air dia otomatik dia gerak. Patutlah sombak. Ya Allah Rabbi. Sedap air ni, sedap. Sedap. Alhamdulillah. Kis dulu, kis dulu. Majerin ni awak letak yang umur banyak ni sobat. Tu. Eh, akulah budak ni.